Terima kasih Tuan Speaker. Terima kasih Tuan Karak. Saya sebenarnya saya rasa kesian mendengar penghujahan yang disampaikan oleh orang-orang Barisan Nasional, khususnya yang daripada Selangor. Dia macam gila talak. Ya? Dah kalah. Terimalah hakikat, dah kalah. Kerusi bertambah bagi Pakatan Rakyat. Isu Selangor bawa ke Dewan Undangan Negeri Selangor. Ya? Kalaulah MP Tanjung Karang bawa ke dalam parlimen, ini menunjukkan bahawa dia tak percaya kepada adun-adun UMNO Barisan Nasional di Dewan Undangan Negeri Selangor. Okay, kenapa dia nak timbulkan isu soal pelaburan Negeri Selangor dan sebagainya, sedangkan kita sedang berbahas dasar-dasar kerajaan pusat. Ni ya, dia tak faham. We are debating the federal policies, not the state policies. Okay, dah, so, Tan Sri, saya harap Tan Sri masih ada. Ya, sudah saya faham yang berbahasa. Sudah. UMNO dah kalah dah di Negeri Selangor. Okay. Takkan dapat balik. So, accept it. Terima kasih. Ya, Speaker, saya nak beritahu the panel saya tak bagi salam telah. Bukan saya takut. Okey, dengan syarat. Saya boleh bagi tapi jangan berudah. Tak apa, sekarang saya nak mencelah dengan betul. Saya boleh jawab. Bagaimana salam ni tak faham. Saya pada mula mukadimah saya mengatakan bahawa dasar yang dibuat oleh kerajaan persekutuan tidak akan berjaya kalau tidak dapat kerjasama daripada kerajaan negeri. Ini bahasa apa ni? And vice besar. Kita apa tak ni? Dapat selesai air kalau pusat tak bantu. Apa ni? Sentik. Ya berhormat. Silakan. Ini bercakap ni. Ini tak tahu bahasa ni. Janganlah. Tengoklah. Yang berhormat, tolonglah. Tolong matanglah sebagai ahli parlimen. Bercakap. Ini tak ikut peraturan. Saya cakap ini berdasar pada fakta. Saya lagi tahu bahawa kalau dasar-dasar kerajaan negeri menyusahkan pelabur, bagaimana pelabur nak datang? Kerajaan negeri mana ada tanah? Kerajaan negeri mana ada pasal kerajaan persekutuan, mana ada tanah? Kerajaan negeri mana kerajaan apa persekutuan, mana ada pasrana? Semua sumber air semua daripada kerajaan negeri. Sebab itu saya kata tadi, ada negeri yang pandai memerintah, politiknya stabil, maka negeri tersebut telah berjaya menarik pelabur-pelabur asing, pelabur-pelabur tempatan. Ini saya buat contoh. Yang dia cakap pasal Negeri Selangor tu kita kalah, betul, saya terima.